Kementerian Kesihatan mengesan dua juga lagi kluster baru, iaitu kluster cergas dan kluster pematang. Kluster baru ini melibatkan daerah Seremban di Negeri Sembilan. Case index by kluster ini iaitu case ke 30,751 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 29 Oktober 2020. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 11 lagi kes positif COVID-19.